Hello, Halo, Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi Hmm, saya Puan Zainul daripada Kelang. Ya Puan, persoalan anda? Okay, saya nak tanya Ustaz, uh, suami saya ni dah terlibat kemalangan dalam setahun lebih lah, setahun setengah macam tu. Yeah. Saya nak minta Ustaz, apakah ubat ataupun doa-doa yang terbaik untuk suami saya? Hmm mm mudah-mudahanlah Allah permudahkan untuk dunia dan akhirat. Okay. Saya minta Sebelum akhirat. tu saya nak tanya satu soalan. Sekarang yeah. ni suami mengalami masalah. Uh, suami saya sekarang masih koma, Ustaz. Setahun uh, tahun setengah dia masih terlantar, koma. mampu hmm. buka mata tapi dia tak faham apa-apa. Tak ada oh, respon daripada saya. Okay. Setahun setengah hampir dah Ustaz. Yeah. Tak yeah. penjelasan sana Ustaz ya. Yeah? Okay. Terima kasih Puan seorang yeah. isteri yeah. yang uh, Mengadu masalah suami Ya, ok Assalamualaikum, terima kasih Ok, sama-sama Dengar ha, jawapan yang saya berikan insyaAllah hmm? Suara seorang isteri Yang mana suaminya kemalangan Lumpuh dan tidak boleh berinteraksi Dan koma hmm? Bagaimana cara untuk Nak menyedarkan Sekurang-kurangnya dia kena isteri dia Sekurang-kurangnya dia boleh sebut makan, minum, tidur dan sebagainya Jadi Kebetulan saya kata kepada sidang penonton yang sakit menonton rancangan ini. Kebetulan tadi suami puan yang sakit, puan boleh menonton. Jadi ambil ilmu-ilmu yang saya nak berikan ini. Sebenarnya koma ini ada sejarahnya. Yang belum pernah saya cerita dalam TV9 ke dalam TV3 ke. Hati saya terdetik pada hari ini nak bagi pada puan. Dah setahun setengah dah suami kemalangan tak sedar-sedar lagi. Maka Al-Quran mengajar kita bagaimana untuk menyedarkan orang yang koma. Kepada pasangan yang berada dalam ICU, cubalah ayat yang saya berikan ini. insya Allah akan sedar. Sejarah koma ini berlaku kepada Nabi Musa AS. Ketika mana Nabi Musa AS naik ke atas bukit Tursina untuk melihat Allah. Narallaha jahrah. Eh? Apabila Nabi Musa naik ke Bukit Tursina, minta dengan Allah Subhanahu Wa Taala nak tengok wajah Allah. Maka Allah Subhanahu Wa Taala keluarkan satu kilat yang begitu hebat. Apabila kilat itu keluar, maka Nabi Musa pengsan. Ha, nah, ini sejarah koma ni. Nabi Musa pengsan seketika dan disedarkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan satu ayat. Tuan, tuan kepada di luar sana yang tak pernah koma, tak ada suami isteri koma pun ambil lah ayat ni. Insya-Allah isteri kita dalam hospital koma, koma cuba baca ayat ni tuan-tuan dan puan-puan pada mereka. Saya nak ijazahkan ayat pada pagi ni. Insya-Allah tuan-tuan letak tangan kat dada. Ikut saya baca selo-selo. Kita doktor pakar ke, kita HA ke, kita nurse ke, ambil ilmu ni. Ini satu ikhtiar daripada Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Ikut tuan-tuan jangan tak ikut boleh pahala. Wa kallamallahu Musa taklima. Sekali lagi. Wa kallamallahu Musa taklima. Sekali lagi. وَكَلَّمَ اللَّهُ Musa تَكْلِيمًا Ok, tarik nafas pejam mata. Niat aku nak buat ubat hari ni. Ayat yang hebat ini. Dan kata ulama, siapa sentiasa amal ayat ni, dia tak akan pengsan dulu, kini dan selamanya. Dan dia boleh merubati orang yang pengsan. Alhamdulillah kan tuan, saya doa amal ayat ni daripada dulu sampai sekarang saya tak pernah pengsan pun. Dengan apa peristiwa sekalipun saya boleh hadapi tidak panik, mungkin keberkatan ayat yang saya amalkan ini. Bila Nabi Musa dibaca oleh Allah Subhanahu Wa Taala ayat tersebut, maka Nabi Musa boleh sedarkan diri tuan-tuan dan puan-puan. Kita jumpa lagi selepas ini. Jangan lupa pen dan kertas untuk mencatat ubat dan rawatan yang kita akan kemukakan. Jangan ke mana-mana. Jadi sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian, mesej banyak pada saya, ustaz bagi tahu tak habis. Ustaz nak buat lagu mana ni? Nak baca ayat ni kat mana? Kat telinga kau, kat mulut kau nak baca pada buah karat kau lagu mana kau? Jadi saya nak bagi tahu di sini ayat wa kallamallahu Musa taklima itu Allah Subhanahu wa taala menyedarkan Musa yang pingsan pada ketika itu dengan ayat ini. Yang bermaksud sesungguhnya aku bercakap dengan Musa itu secara sedar. So kita ambil air Zamzam. -zam. Hmm, air Zamzam. -zam. -zam. Ustaz, air kolam, air hujan tak boleh ke? Saya kata air zam-zam. Carilah di mana pun nak beli ke. Pergi Mekah buat balik ke. Sebab tu air zam-zam ni kena ada di rumah. Buat first aid. Dalam perubatan Islam, air zam-zam adalah ubat yang hebat. Baca pada air zam-zam. Ambil sudu ke, kapas ke, letak kat mulut orang yang tak sedar tu. Ustaz, dia tak telan pun tak apa. sekurang kurangnya dia masuk dalam mulut. Makan kot wire ke, buh air zam-zam tu campur dengan susu dan sebagainya. Ustaz, air zam-zam boleh campur susu gula ke? Tak ada masalah sebab dia air. Tuhan suruh minum. Itu yang pertama. Yang kedua nak guna lagu mana? Baca pada air zam-zam, tuan-tuan dan puan-puan. Sapukan atas muka. Terutamanya atas hubung-hubung. Tempat roh kita keluar. Ustaz, di mana roh kita keluar? Atas hubung-hubung. Sebab tu orang nak mati, dia memandang ke atas. Sebab roh dia keluar kot tu. Jadi air zamzam ni disapukan pada muka orang yang tak sedar ni bacalah ayat yang empat patah ni waqallamallahu wa kallama Allah Musa taklimah empat patah je tuan-tuan ingat teruslah dalam juzuk amma saya lupa juzuk apa ya ha? sebab saya pun tidak prepare untuk ceramah tentang pengsan pada pagi ni kebetulan tanya saya jawab jadi apabila begitu kita usapkan pada tubuh orang yang pengsan itu insyaallah doktor pakar yang akan turun adalah malaikat. Insya-Allah kita nak doktor daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itulah tuan-tuan dan puan-puan pesanan saya kepada ada waris-waris kita yang berada dalam ICU. Dah koma dah. Dah koma dah. Kalau boleh inilah kita boleh combinekan perubatan Islam dengan perubatan moden. Apabila masuk ICU tu, dia tak nak duit, dia tak nak makanan dah. Dia nak makanan rohani. Bacalah Yasin dekat dia. Bacalah ayat tadi, sapu kat muka dia. Insya Allah boleh menyedarkan orang yang koma itu. Dengan izin Allah. So kita terima panggilan.